Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sebelum kita mulakan kita tunggu sebentar teman-teman uh, kita yang lain untuk sertai ya, insyaallah. Kita tunggu sebentar sahaja. yang hadir, sila komen suara jelas gambar jelas sahabat-sahabat uh, yang hadir uh, sila boleh komen berkenaan dengan suara saya jelas ataupun tidak takut saya berbual seorang nanti ya, yeah, puan uh, ataupun saudari Raziana, boleh komen mungkin Uh, jelas atau tidak suaranya? Okey, belum respon lagi. Ya? Okey, tak apa. Saya anggap sebagai suara okey, insya-Allah. Jadi tanpa membuang masa kita mulakan e tazkirah Ramadan kita pada tengah hari ini bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassolatu Al wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu terima kasih Azrin ya uh, atas respons. tajuk saya pada tengah hari ini adalah berkenaan dengan bagaimana bulan Ramadan merawat dua masalah ataupun dua penyakit ataupun dua krisis terbesar umat manusia. Okey. Sebelum tu sebagai mukadimah sedikit, kita semua pernah dengar bahawa Islam adalah agama yang menyeluruh. Ni semua orang biasa dengar lah kan. Ha. Insya-Allah tengah hari ini saya nak kasih satu gambaran jelas bagaimana sifat menyeluruh Islam itu. Perasan ataupun tidak bahawa lima rukun Islam kita ya lima rukun Islam yang kita amalkan ini dia secara langsung berkait dengan lima organ penting tubuh manusia. Ha, siapa yang nak cuba jawab boleh jawab. Lima rukun Islam yang kita amalkan ini dia berkait secara langsung dengan lima organ penting tubuh manusia, tubuh manusia. Okey, itu sebagai cerminan betapa menyeluruhnya Islam ini setiap rukun Islam itu berkait dengan lima organ ataupun kita kata keseluruhan manusia itu sendiri. Okey. Tanpa membuang masa, saya ada setengah jam saja. Kita terus uh, jelaskan. Saya nak mula dengan solat dulu. Okey. Solat syahadah nanti saya cerita. Solat ni kalau kita lihat pergerakan yang paling menonjol ya dalam solat. Saya rasa semua orang akan setuju. Yaitu gerakan sujud Okay, gerakan yang paling menonjol dalam solat adalah sujud itu sendiri. It's the most striking act in the solat itself. Meletakkan kepala kita di atas lantai organ tertinggi manusia ini yang dianggap sebagai yang paling mulia sekali diletak di bawah sekali. Jadi solat ni dia lebih kepada mengawal uh, our need for management. Kita ni kan kadang-kadang nak manage nak mengurus kehidupan kita, tapi kadang-kadang kita over manage kita tak faham tentang hakikat takdir Allah Subhanahu Wa Taala, ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita solat ni kita meletakkan this management organ di bawah supaya kita kata tunduk sekejap. Itu salah satunya, uh, satu-satunya keadaan di mana kita letak otak kita lebih rendah daripada hati kita. Ah, uh, daripada jantung kita. Perasan tak? Okay. Di mana kita meletakkan kepala kita lebih rendah daripada jantung kita. Kemudian kita beralih. Lepas solat, kita beralih kepada puasa. Kalau kita tengok puasa ni, dia berkait dengan organ apa? Ha, kita puasa, kita tak boleh makan dan kita tak boleh berhubungan kelamin, betul tak? Jadi puasa ni lebih kepada perut dan alat kelamin, di bahagian bawah ni. Okey? Ha tu puasa. Kalau kita lihat solat pula, eh sorry, uh, zakat pula. Okey. Kalau kita lihat zakat, zakat jelas Zakat adalah pemberian. Okey. Pemberi pemberian. Pemberian ni kita beri dengan apa? Kita beri dengan tangan. Jadi zakat ni lebih kepada tangan manu, tangan manusia. Sambil-sambil uh, tu saya ingin ingatkan di bulan Ramadan yang mulia ini Okey, setiap amalan kita akan digandakan termasuklah in infak, sedekah yang kita yang kita berikan. Saya ingin mengajak uh, para pendengar sekalian untuk menyumbang kepada uh, masjid di bawah tersebut. Uh, saya sudah senaraikan, kami sudah letakkan akaun nombor Masjid Sayyid Umar bin Khattab supaya kita dapat menyokong usaha-usaha dakwah. Masjid adalah the center of the community. Okey, sebuah ketamadunan itu terbina daripada masjidnya. Jadi saya galakkan uh, perbanyakkan ibadah dan khususnya infak di bulan Ramadan ini. Bukan sahaja kita mencari orang, -orang susah tetapi institusi-institusi keagamaan seperti masjid, ya, seperti madrasah, bahkan universiti, ya, universiti-universiti private yang mungkin memerlukan bantuan, silakanlah sumbang. Ya. Dan yang paling utama sekali untuk kita salurkan sumbang kita adalah kepada kepada masjid. Jadi zakat ni ataupun infak, tangan. tangan. Kita bergali kepada haji pula rukun iman yang kelima. Haji kalau kita lihat, dia banyak apa? Perbuatan haji banyak buat apa? Sudah tentu, kita banyak berjalan dalam haji. Kita bertawaf, kita bersa'i, kita wukuf dekat Arafah, lontar jamrah, semuanya memerlukan kita untuk berjalan. Berjalan, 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 berjalan. Dan berjalan sudah tentu berjalan dengan kaki kita. Okay? Jadi kita lihat, solat berkaitan kepala. Okey. Kemudian uh, puasa, perut dan alat kelamin. Kemudian zakat, tangan. Kemudian haji, kaki. Kita pergi kepada yang paling utama sekali. Saya sengaja letak di hujung. Agak-agaklah syahadah berkait dengan organ apa dalam tubuh kita ini. Hmm. Mungkin saya boleh tengok jawapan kalau ada. Siapa yang nak jawab? Uh, syahadah kita syahadah kita berkait dengan organ apa dalam tubuh kita? Syahadah kita sebagai perlambangan. Mana satu? Apa perkaitan dia? Hmm. Rasa tak payah tunggu jawapan kot. <laughs> Saya jawab terus eh. Okay. Kalau kita lihat, syahadah itu adalah nafas kita. Betul tak? Jantung kita. Tanpa syahadah, segala amal ibadah yang kita buat tidak ada makna. Betul tak? Tanpa syahadah, segala amal ibadah kita akan jadi habuk sah sahaja. Habaan menthurah. Syahadah itulah yang memberikan validiti kepada keempat-empat yang tadi. Jadi dia macam nafas kepada manusia. Dia macam jantung kita. Kalau kita berhenti bernafas, kita tak boleh buat apa. Tak ada faedah pada kepala, pada tangan, pada perut, alat kelamin maupun kak, maupun kaki. Jadi ini saya kongsi sedikit rahsia kepada para pendengar. Hari ini saya nak fokus kepada tentang Ramadan ataupun bulan puasa ataupun ibadah puasa itu sendiri. Puasa seperti saya jelaskan tadi ia berkait dengan perut dan ia berkait dengan alat kelamin manu, manusia. Syahadah hati ataupun jantunglah. Bagus. Terima kasih atas jawapan ya. Jadi apa maksud uh, tajuk kita Ramadan ataupun bulan puasa ini merawat dua krisis besar manusia. Apakah dua krisis besar tersebut? Uh, nanti saya ceritalah. Bagi siapa yang faham, dia dah tahulah apa dua krisis besar tersebut. Okey. Kalau kita uh, belajar berkenaan dengan uh, teori ekonomi, kita belajar berkenaan dengan komunisme, kapitalisme dan sebagainya. Kita akan lihat bahawa aliran-aliran uh, besar pemikiran manusia seperti komunisme dan kapitalisme ini fokus dia adalah berkenaan dengan apa? Uh, Okey, orang kata cari duit, betul tak? Untuk survival manusia. Tapi in the end of the day, at the base of things uh, pada asasnya manusia berbicara berkenaan dengan perut nak makan nak hidup betul tak nak makan dan nak hidup kapitalisme dia ada teori dia macam mana untuk bawa kesejahteraan kepada manusia khususnya macam nak cukupkan rezeki rasa uh, ramai-ramai manusia komunisme pun ada dia punya teori dan tidak sedikit peperangan yang berlaku dikeranakan teori-teori ini Betul tak uh, kalau kita tengok Karl Marx dia bawa konsep class struggle kan orang-orang di atas dengan orang-orang di bawah ataupun orang-orang yang uh, memiliki means of production dengan orang-orang yang hanya ada labor uh, kerja usaha Jadi akan ada constant struggle uh, dan kalau kita lihat dalam teori ekonomi moden okey uh, economics 101 mereka mengatakan bahawa uh, apa uh, resources are scarce and human needs are unlimited Okay, dah 10 minit, Okay, saya kena check timing ya. human needs are unlimited and resources are scarce uh, ini kena faham teori ini, banyak peperangan di atas muka bumi, bukan sahaja peperangan berskala global, berskala negara, tetap, uh, international tetapi juga peperangan berskala kampung, berskala negeri, berskala kota, berskala rumah Okay, orang bergaduh sebab apa? sebab at the back of our head kita merasa atau menganggap atau menyangka bahawa sumber alam ini tak cukup untuk semua orang. Sebab kalau kita percaya ia cukup untuk semua orang, kita tak payah nak bergaduh. Betul tak? Cuba fikirkan. Bila mereka kata resources are scarce and human needs are limited, sumber alam terhad. Dan uh, sumber alam terhad dan keperluan manusia itu tidak terhad pula. Okey, ada yang tanya, ada soal jawab ke tak? Saya rasa tak ada kot sebab 30 minit saja. Okey, saya mohon maaf eh kepada saudara Nazrin Al-Hashimi. Uh, mungkin boleh PM ke atau dalam sesi live saya yang lain boleh, boleh tanya soalan. Jadi, uh, kerana manusia menganggap sumber tak cukup. Jadi, saya ada keluarga, awak ada keluarga. Saya ada negara, awak ada negara. Dan sumber alam pula disangka terhad. Maka tidak ada cara lain kecuali untuk berebut. bere berebut. dan perebutan inilah yang membuat banyak kesengsaraan dalam kehidupan manusia. Peperangan ini bukan sahaja peperangan fizikal, peperangan ekonomi sehingga menjejaskan kehidupan orang lain. Kan betul ke sumber alam ni sebenarnya sedikit? Okey. Betul ke sumber alam ni tak cukup untuk semua orang? kalau ada seorang ni nama dia, kalau tak silap saya lah, Thomas Malthus. Dia kata sumber alam tak cukup untuk feed the whole world kenapa? kerana dia kata sumber alam ni ataupun harta dekat dunia ni berkembang secara arithmetik arithmetik ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tapi populasi manusia yeah, the world's population dia kata berkembang uh, secara geometrik geometrical iaitu 1, 2, 4, 8, 16, 32 yeah, 64 seterusnya So sumber alam tak boleh nak follow, tak boleh nak i, tak boleh nak ikut. So dia kata there's no other way but struggle, survival of the fittest. Yang paling kuat, yang paling pandai, yang paling bijak dan yang paling cunning lah. Okay, dialah yang akan menang. So berlaku struggle ini manusia antara manusia kerana menganggap rezeki tak cukup. Tapi apa yang Allah sebut dalam Al Quran pula macam tak kena. Allah kata apa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu cuba mengira nikmat Allah kamu tidak akan mampu kira. Okey, itu sebagai petanda. Betul ke sumber alam tak cukup? Ke dia nampak macam tak cukup kerana ada pihak-pihak tertentu yang begitu tamak haloba sehingga mereka buat satu perkara yang dipanggil sebagai hoarding. Hoarding ni ialah tamak, tamak. Orang tamak ambil kerja ni dia kerja di hoard. Dia ambil sebanyak-banyaknya. Okay? Dia dah kaya, dia tambah lagi kekayaan dia. Walaupun dia tahu, dia punya proses penambahan kekayaannya itu bermakna dia akan mengambil daripada orang lain, dia tetap teruskan. Ha, lepas tu dia simpan dekat bank dia. Dia simpan dekat safe dia. Islam kata apa? Duit yang tersimpan, yang tidak digunakan. Ini falsafah zakat. Sikit saya nak kongsi. Okay? Falsafah zakat ni, kalau kita lihat, duit yang tak pakai setahun tu, Allah suruh keluarkan. Kenapa duit yang tak pakai? Duit yang pakai tak payah. Ah, uh, dekat situ siapa yang fikir Allah sebenarnya nak kita put our money to work. Jangan buang duit. Maksud buang duit tu jangan buang potensi duit. Sebab kalau awak simpan berjuta-juta tak buat apa, awak tak invest, awak tak buat apa, awak simpan kerana takut masa depan. Duit awak tu, awak sudah rugi potensi berkembangnya. Okay. kerana kalau awak buat investment, awak buat pelaburan, awak buat rabah musyarakah yang sebenar-benar mudharabah dan musyarakah, orang lain akan dapat manfaat. Sebab tu kalau simpan setahun tak guna, tak buat apa, Allah kata keluar. Ada hak orang lain dalam duit kamu itu. Uh, so idle money dalam Islam ni tak ada. Idle money boleh setahun saja. Kalau tak buat apa-apa setahun tu akan keluar zakat, akan kena keluar zakat. Menarik eh falsafah ekonomi dalam Islam. Very interesting. Uh, kemudian, uh, kalau kita lihat, pergaduhan kerana rasa tak cukup makan. Tak cukup untuk feed everyone. Tak cukup untuk kasih semua orang mah, semua orang makan. Uh, dalam Islam kita lihat, sebenarnya yang mencipta fenomena tak cukup makan ni, dia adalah fenomena, pertama sekali riba. Okay? Dan of course lah, riba ini dia punya minyak adalah ketamakan manusia. Tamak haloba, cinta dunia takut mati. Cinta dunia takut mati bawa kepada tamak haloba, bawa kepada mekanisma riba. Riba sajalah. Okey, mekanisma yang boleh memuaskan hawa nafsu tamak haloba manusia. Okey, duit dia tu dia tak mahu bagi risiko. Dia nak confirm dapat untung. Okey, dia tak nak rugi langsung. There's no chances of uh, uh, apa loss. Maka dia orang invest dalam mekanisme-mekanisme riba. Okey. Dan bila benda ni berlaku, apa akan berlaku? Accumulation of wealth. Harta hanya akan berputar di kalangan orang kaya sahaja. Apa Allah sebut dalam Quran? Kailata kunu dulatan bain al-aghniya' minkum. Dalam surah Al-Anfal, Allah suruh bagi-bagi harta rampasan peperangan tersebut Supaya apa? Kailata kunu dulatan bain al-aghniya' minkum. Supaya supaya duit ataupun harta tidak hanya berputar di kalangan orang kaya di kalangan kamu. Ha, itu tak bagus. Dan kita kalau kita lihat mekanisme riba ini dia memastikan harta hanya berpusing-pusing di kalangan orang orang kaya. Bukan sekadar berpusing, dia menyedut, menyedut dan berpusing, menyedut dan berpusing. Dia macam tornado tau. Dia sedut lepas tu dia pusing ke atas tu. Jadi itu, ke, ke kebimbangan manusia tentang tak cukup makan akhirnya mencetus peperangan, krisis dan sebagainya. Ah ha, itu krisis yang pertama. Krisis yang kedua, ini saya nak bawa satu nama besar dalam ilmu psikologi barat. Okay? Nama dia adalah Sigmund Freud. Saya rasa banyak orang pernah dengar. Dan antara teori Freud ni yang paling uh, menarik lah kan. Menarik bukan maksud betul. Menarik ni pelik kan. Dan pada saya berbahaya lah. Dia kata, ni secara crude eh, saya sampaikan eh. Uh, tak secara teknikal ataupun secara ikut pun istilahan secara umum untuk masyarakat umum secara umumnya dia kata bahawa penyakit mental manusia ataupun tekanan yang manusia hadapi dalam hidup ini kesusahan hidup kesengsaraan kesedihan berpunca daripada kehendak ataupun keinginan seks yang tidak tertunai Ha, seolah-olah dia nak katakan bahawa segala masalah dalam muka bumi ini berpunca daripada keinginan seks yang tidak tertunai. Kalau tadi, segala masalah yang ada dalam muka bumi ini boleh diselesaikan kalau manusia cukup makan. Okay? Freud pula kata segala masalah ha, dalam dunia ini boleh diselesaikan kalau kalau apa? Kalau kehendak seks manusia tertu tertunai. Sebab tu dia kata kalau kehendak seks tu tertahan, repressed sexual urges, maka dia akan keluarkan mental illnesses, penyakit penyakit mental. Of course, teori India ini sudah ditung sampahkan oleh banyak ahli psikologi sendiri. Tapi walaupun secara scientific mungkin discredited, mungkin sudah ditolak. Tetapi kalau kita lihat dalam media, dalam media mereka masih mengamalkan teori dia ini. Kalau kita lihat, ni bagi nak faham kenapa Barat ni sibuk sangat dengan seks. Eh? Dalam movie dia, dalam drama dia, dalam music dia. Seks, seks, seks. Seks sek ni macam, it's always at the background. Atau not background lah. Forefront dan juga background. Okay? Forefront, background and in the middle also. Okay? Kenapa? Sebab mereka berpegang pada teori ini. Nak masyarakat tenang supaya tidak berlaku revolusi, supaya tidak berlaku uh, pertentangan dan sebagainya. Give them enough dose of sex. Uh, make sex liberal, permudahkan hubungan seks. Uh, jangan hanya hadkan seks hanya kepada perkahwinan. Ha, uh, okey. Bagi siapa yang berfikir sama dengan saya sekarang ni, dia dah faham ke mana saya nak bawa benda ni. Ha, uh, okey. Siapa yang ikut sama perbincangan ni, dia akan faham ke mana saya nak bawa. Jadi dua krisis besar dunia kita boleh rumuskan, iaitu perut. Yang kedua adalah alat kelamin. Ha, uh, kalau kita lihat teori ekonomi barat dia lebih fokus kepada apa lah perut, perut perut perut. Freud pula dia fokus kepada alat kelamin. Yang menarik ni, yang menarik dia ya. Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab dia Ihya Ulumuddin dia ada satu bab dipanggil bab kasri syahwatain. Bab memecahkan dua syahwat Uh, seolah-olah dia nak mengatakan bahawa dua syahwat inilah sebagai punca utama masalah manusia yang lain. Bukan seolah-olah memang dia kata pun dalam Ihya' tu. Nanti saya jelaskan. Okey. Dah beberapa minit dah ni nak ngecek timing. Oh lagi 10 minit. Okey. Jadi Imam Al-Ghazali mengatakan bahawa segala masalah manusia di atas muka bumi ini berpunca daripada keinginan perut yang tidak dikawal dan keinginan seks yang tidak dikawal. Menarik kan? Dan kita lihat tadi, puasa mengawal keinginan perut dan mengawal keinginan alat kelamin kita. Dan Imam Al-Khazali kata, dua ini adalah punca utama masalah manusia di atas muka bumi ini. Macam mana? Tadi kita dah cerita macam mana manusia yang terlalu sibuk dengan perut merasakan bahawa sumber alam ini tidak cukup, dia akan akhirnya berut, berebut dan berperang. Okay? Dan seks ni kita tahu kalau dia tersebar secara liberal, secara tidak terkawal, okey, secara songsang dan sebagainya. Apa yang akan berlaku? institusi kekeluargaan akan hancur. Dan kita semua tahu bahawa institusi kekeluargaan adalah institusi pendidikan yang paling utama dalam kehidupan seorang manusia. Kalaulah keluarga hancur, manusia juga akan hancur. Tapi bukan saya nak kata semua orang yang tak ada keluarga dia confirm jadi jahat. Tidak ya, sebab semua orang ada fitrah semua orang ada akal ada orang tak datang dari keluarga yang tidak mendidik tetapi dia jadi baik ada orang datang dari keluarga yang mendidik tapi tetap tak jadi baik jadi ini masing-masing tapi kemungkinannya lebih besar keluarga yang terjaga institusi keluarga yang terjaga akan memastikan bahawa manusia-manusia baru generasi-generasi baru yang akan datang sekejap eh saya nak letak uh, bateri terlupa pula Okey, cantik. Jadi, uh, bila institusi keluarga terjaga, generasi manusia yang seterusnya, insya Allah paling tidak ada orang yang menjaga mereka. Adalah pendidikan, walaupun mungkin tak berapa hebat, tapi paling tidak ada minimum education. Tapi bila institusi keluarga berantakan hancur kerana seks diliberalkan. Okey, siapa-siapa boleh dapat seks. Tak payah kahwin pun boleh dapat. Okey, you can do whatever you want. So, institusi keluarga yang akan hancur. Bila institusi keluarga hancur, kita tahulah manusia yang tidak berkualiti, generasi yang tidak berkualiti yang akan keluar dalam masyarakat. Okay? Jadi, tadi bawa kepada peperangan. Okay? Yang kedua, bawa kepada kehancuran institusi kekeluargaan. So, Imam Makassi dia kata, dua inilah punca krisis manusia. Dan dia kata, segala sifat mazmumah manusia, okay, sebenarnya juga adalah untuk memelihara dua syahwat itu. Syahwat perut dan syahwat alat kelamin. Kenapa manusia tak Kenapa manusia cari nama? Kenapa manusia cari pujian? Kenapa manusia hasad dengki? Sebab apa? Sebab untuk jaga perut, untuk jaga alat kelamin dia. Uh, kalau dia ada nama, dia senang buat duit. Betul tak? Bila senang buat duit, untuk jaga perut. Akhirnya. Uh, bila ada nama juga, senang untuk cari pasangan kan pasangan yang macam-macam dan sebagainya bahkan lebih daripada satu dan sebagainya kan tak kira pada lelaki lah mungkin perempuan juga begitu jadi timbul pula sifat-sifat mazmumah kalau fokus kepada perut fokus kepada alat kelamin pasti akan timbul sifat-sifat mazmumah dan sifat-sifat mazmumah ini kalau tidak dikawal dia akan beralih Imam Ghazali kata kepada perbuatan-perbuatan dosa zahir. Tadi tu dosa batin kan? Ria, ujub, takabur, nak nama, nak pujian dan sebagainya. Dia akan beralih pula. Kalau tidak dikawal dan tidak dirawat, akan beralih kepada dosa fizikal ataupun dosa zahir. Mulalah mencuri. Sebab apa? sebab yang tadi tu juga lah. Mulalah merogol. Mulalah membunuh. itu pada tahap yang paling tinggi lah. Bila kita lihat ada persaingan yang kita tak dapat nak lawan. Persaingan yang mengambil apa yang kita mahu dan inginkan. Akhirnya, Sampailah satu tahap pembunuhan. Dan pembunuhan pun tak paling teruk lagi. Yang paling teruk bila berlaku pembunuhan beramai-ramai. Berlaku skala peperangan. Okay? Uh, saya loop moyang with Songko. Eh? Okay. <laughs> Terima kasih. So, apa tadi? Poin terlupa pula. So, Allah SWT ala Sayyidina Muhammad berlaku peperangan berskala global, berskala international. Kan? Kerana apa? Kalau kita lihat, hujung-hujungnya ke situ juga. Masing-masing negara nak menjaga dia orang punya maslahat kewangan. Menjaga resources mereka. Dan negara yang lain pula nak rampas resources tersebut. So, akhirnya berlaku pembunuhan beramai-ramai. Kematian manusia dalam jumlah yang begitu ramai. So, nampak tak Imam Bazili kata? Dia bermula kepada syahwat perut, syahwat alat kelamin yang tidak terkawal. Akhirnya menimbulkan sifat-sifat uh, mazmumah, dosa-dosa uh, dalaman. Okey, bawah tunel isim. Kemudian yeah, uh, beralih kepada uh, zahir al pula zahir al iaitu dosa-dosa zahir membunuh, mencuri, merogol uh, berzina dan uh, berperang dan dan sebagainya berperang secara tidak adil lah berperang untuk bertahankan diri tak ada masalah secara tidak secara tidak adil sebab itu kalau awak lihat bulan Ramadan ni bulan puasa ni kalaulah umat Islam kita mengamalkan puasa kita dengan sebaik-baik dan sebenar-benarnya fokus kita untuk kawal perut kawal alat kelamin. Maksud kawal ni bukan fokus pada tak makan, tak seks tidak. Maksud dia lebih besar daripada itu. Kita sebagai manusia ni, rohani kita ni lebih dominan dan dialah raja sebenarnya, bukan badan kita. Tapi kadang-kadang keperluan perut dan keperluan kita punya alat kelamin ni menjadi imam pula. Sampai roh kita terpaksa menjadi makmum. Ramadhan ni memberitahu kita terbalikkan proses tersebut ataupun flow tersebut. Letakkan roh kita di depan. Perut dan alat kelamin kita sebagai pengikut sahaja. Kita tidak sepatutnya dikawal oleh badan kita. Kita sepatutnya menjadi raja. Roh kita, kalbu kita menjadi raja kepada tubuh kepada tubuh kita. Okay? Kita lihat bulan puasa ni juga memberitahu atau memberikan kita isyarat bahawa manusia ini sebenarnya kita tak perlu banyak untuk hidup. Okay, we do not need to fight we do not need to struggle i mean uh, menindas satu sama lain mencuri daripada satu sama lain sebenarnya rezeki allah ni cukup nah, bulan ramadan ni sepatutnya kita melihat expenses kita jatuh lebih rendah tapi sayangnya umat islam mungkin bulan ramadan ni uh, tong sampah tu makin penuh kot wallahualam ni sebab kan uh, ada orang complain ada orang bukan islam complain saya tengok waktu uh, orang islam uh, bila bulan puasa dia punya tong sampah lagi banyak dan, uh, ini satu perkara yang kita harus ubah lah. Uh, mungkin musim PKP ni ada hikmahnya, mungkin kita kurang berbelanja dekat luar, kan kurang uh, ber -desert, desert kan kurang itu dan ini. Jadi kita fokus pada, we do not need much to survive sebenarnya. Jadi kita boleh kongsi dengan dunia, kita boleh kongsi dengan alam. Cuba bayangkan, bulan puasa ni berapa ramai orang yang buat? Uh, 1.2 billion Muslims around the world kita tolak mereka yang tak dapat nak puasa ataupun mereka yang tak puasa kita sangka baik mungkin half lah yang berpuasa how much how many that 600 million people around the world 600 juta manusia di atas muka bumi ini berpuasa maksud dia apa dia mengawal dia punya nafsu perut dia mengawal dia punya nafsu alat kelamin dia mendidik bukan sekat mengawal dia mendidik perut dia mendidik alat kelamin dia dan kalaulah kalaulah kita dapat globalkan benda ni cuba bayangkan Berapa banyak kes-kes pembunuhan, berapa banyak kes-kes sifat mazmumah, <laughs> uh, hasad dengki, curi, rogol dan sebagainya boleh diturunkan sebenarnya. Ada orang tanya, okey, uh, apa solusi yang Islam ada? Eh, solusi dah ada. You nak buat ke tak nak buat? Ah uh, berpuasa ni kita boleh ajak siapa-siapa buat, bukan sekadar umat Islam saja. Kita ajak orang bukan Islam nak buat buat. Experience and tell each other that we can survive with little. Masalah ni bila kita tamak, bila tamak jadi tak cukup. Betul, memang akan jadi tak cukup. Bukan salah Allah. Tetapi salah manusia yang begitu tamak halubah. Okay, dan dalam bulan puasa ni kita pun ada biaya zakat fitrah kan. Kalau kita lihat dalam suratul Baqarah, zakat tu digandingkan dengan cerita riba. Perasan tak? ataupun infak digandingkan dengan cerita riba. jadi lawan kepada riba adalah infak. Lawan kepada infak adalah hari adalah riba. Hmm. Jadi uh, sebagai penutup lah eh, mungkin uh, saya nak ulang lagi tawaran ya, yang Allah dah berikan. Allah Subhanahu Wa Taala lah satu-satunya yang berhak kasih riba ke kepada manusia. Riba eh secara kiasan bukan secara hakikat. Allah berhak sebab dia Tuhan, dia Rabb, dia berhak memberi riba. Ha. Dan riba ataupun bunga yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan dalam Quran berapa persen? Saya nak tanya. Kalau bank-bank, kalau institusi-institusi institusi riba yang lain, mereka hanya kasih berapa persen saja? Kan? <laughs> Tetapi Allah Subhanahu wa taala beri dalam Al-Quran surah Al-Baqarah bismillahirrahmanirrahim mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yud'afu liman yasha wallahu wasi'un alim yang bermaksud perumpamaan orang-orang yang uh, meninfakkan harta mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala samalah seperti dia ni menanam satu benih dan satu benih itu menghasilkan tujuh tangkai dan setiap tangkai membawa bersamanya tujuh eh membawa bersamanya seratus benih minta maaf uh, maka tujuh ratus eh seratus kali tujuh jadi tujuh ratus kalau kita convert jadi percentage jadi seventy thousand percent tujuh puluh ribu peratus interest rate yang Allah SWT berikan kepada mereka-mereka yang berinfak Yeah. Uh, dan kalau bulan Ramadan lagi berapa kali ganda times 10 pula tu kan 70000% 70, times 10 tak adalah institusi kewangan yang boleh berikan interest rate yang seperti seperti itu jadi insyaallah kita sama-sama membantu merawat dunia ini dengan berpuasa dengan sesungguhnya uh, dan tujuan puasa akhirnya capai takwa ke tak dan takwa itulah uh, inna akramakum 'indallahi atqakum yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala di kalangan kamu adalah yang paling bertakwa adalah yang paling bertakwa ha, jadi tujuan kita akhirnya takwa dan takwa tidak boleh dicapai jikalau perut kita dan alat kelamin kita kita tak pandai nak kawal, tak pandai nak kawal. Insya-Allah semoga bulan Ramadan ini menjadikan kita orang yang bertakwa dan sedikit sebanyak mampu mengurangkan krisis yang sedang dihadapi oleh dunia sekarang ini. Apa saja krisis dia bermula daripada ketidakmampuan manusia mengawal perut dia dan mengawal alat kelamin dia. Wallahu alam bisawab. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.